Tuan-tuan, tolong jaga solat kita. Tolong jaga solat kita. Allahu Akbar. Yang saya nak kata di sini bukan nak tinggal solat. Rukun Islam ada lima benda, betul tak? Mengucap dua kalimah syahadah. Yang kedua apa dia? Solat lima waktu sehari semalam. Kalau tak solat, Islam dah kita. Tak Islam. Jadi yang saya nak habaq di sini, tuan-tuan, pelihara waktu solat kita. Masuk waktu dia, mai semayang tuan-tuan, mai masuk ke rumah Allah. Bila laungan azan berkumandang, masya Allah tuan-tuan, tiada satu panggilan yang lebih hebat, lebih terbaik, lebih mulia daripada panggilan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tiada rumah yang semulia rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Biar besar rumah kita macam mana pun, tinggal rumah kita, mai masuk dalam masjid. Ni lagi mulia. Bila masuk saja waktu azan, masya Allah. Kalau tak ada sebarang keuzuran atau tiada halangan, mai sembahyang berjemaah. Tuan-tuan, kenapa Nabi suruh kita jaga jemaah kita? Satu contoh saya bagi tahu tuan-tuan. Baru sasat kita sembahyang Jumaat, betul tak? Kita keluar daripada masjid macam mana? Kita parking kereta macam mana? Merata tempat kita parking. Betul tak? Kan? Tak ada orang horn. Ada tak orang horn? Ada. Kita keluar macam mana? Ramai-ramai. Kita keluar, betul tak? Satu Hindu lalu, satu Cina lalu, berani dah depa hon? Ada dah depa hon kat kita? Depa tak hon. Pasal apa? Kekuatan kita punya ramai. Cuba kalau seorang keluar, orang India main hon dah. Orang Cina main hon dah. Hon. Pasal apa? Kita tak ada kekuatan seorang-seorang. Sebab itulah Nabi suruh kita jaga jemaah kita ramai-ramai, tunjuk kekuatan kita kepada orang lain. Dia tengok Islam, wah. Ni apa cerita ni, mai dua orang, tiga orang, Allah. Sebab tu tuan-tuan, jaga jemaah kita, mai solat berjemaah, masya Allah. Pulang-pulang ramai-ramai, orang tengok Islam, woi gerun. Tu. Jadi bila masuk waktu azan dia, tak boleh mai kat masjid, sembahyang tuan-tuan. Tapi hari ni sembahyang lagu mana, masya Allah. Allahu Akbar. Kunci motor kau ambil buat tadi. Dia selak-selak tengok, alhamdulillah dah. Kalau tak ada kunci motor, sampai imam bagi salam, kunci motor, kunci motor, kunci motor aja kita ingat. Allah kita ingat dah. Dalam masa pun kita takkan ingat, masya Allah. Mai awal berzikir, ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah sebabnya kena mai awal duduk 10 minit sebelum nak dirikan solat, berzikir. Kosongkan minda kita. Semayang Allahu Akbar. Baru kita boleh ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Ni mai dalam keadaan kalut. Tengok pula rancangan kilauan emas. Tinggal separuh. Dah ingat pasal Allah. Siapa menang tak tahu. Siapa menang tak tahu. Allah. Tu kita hari ni tuan-tuan. Perbetulkan kualiti solat kita, masya Allah. Jaga solat kita tuan-tuan, masya Allah. Insya Allah. Allah akan bagi kita hidayah tuan-tuan. Dan kita boleh kekalkan hidayah itu dalam hidup kita, masya Allah, tabarakallah. Dalam masa yang terdekat ini, saya rasa cukuplah tip-tip yang sikit-sikit yang saya bagi ini, semua yang kita boleh buat. Jangan kata kita tak boleh buat, semuanya kita boleh buat tuan-tuan, masya Allah, tabarakallah. Insya Allah tuan-tuan, moga-moga apa yang disampaikan oleh kami semua ini hari ini memberi manfaat kepada diri kami dan juga diri tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan, masya Allah.